Mana dulu air kambing daripada tempurung kambing tu? Jawab. Mana dulu? Ha? Dulu air mana letak ngah kambing tu? Tempurung. Air dulu. Mana letak air tu dalam tempurung lah? Air dulu kau tu tempurung. Tempurung mana masuk air tu? Halal. Kan? Itu lah. Sudah saya dah. Mana mak? Air dulu kau atau tempurung ah? Ha? Antalah. Apa-apa lah. Mana dulu talu pada ayam? Ayam. Ini talu tadi ayam mah. Ayam itu talu. Apa maknanya? Menyelesaikan itu juga selesai dah kan? Apalagi kisah sebesar Isra Mi'raj jangan dicerna dengan akal, tapi dicerna dengan iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu sidang pengajian yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala malam ko hari elok orang pun lebih banyak datang. Alhamdulillah. Saya mendoakan jemaah yang hadir malam ini Allah berikan rezeki yang berlimpah. Amin. Allah berikan kesehatan yang baik. Amin. Allah kabulkan segala hajatnya. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita tidak lupa untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Malam ko kajiawa adalah Isra dan Mi'raj. Patanglah dan sampai perlu mengaji di apa nama salatan yang di apa tu? Iya yang di situ dekat SD tu. SD Pupuk ada ke itu. Dah. Jadi awak kini lah masuk 25 Rajab 26 1 20 berapa kini kakak? Iya, 25 ya. 25 26 1 27 Ahad. Jadi masuk senayan dulu lah sudah masuk ke kisah tentang Isra Mi'raj. Kita akan bahas dulu dasarnya adalah surah Al-Isra ayat 80. Apa Nabi itu Isra Mi'raj ada dasarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tabjura lana minal ardi yanbu'a. Muhammad, kami tidak akan percaya ke wang do kalau tidak bisa, kalau lebih bisa de wang mengalunai dari dalam bumi itu air mancur. Mandi kami air mancur nawang buat tu. Kau tak kena awu marah. Tak percaya orang. Jadi minta dengan kafir Quraisy tu bahwa mu percaya bisa menerbitkan air mancur dari bumi.
au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatafajjiral anhara hilalaha tabjira, atau wangna wa kabun anggur, kabun korma, di sela-selanya ada air mengalir. Ini cendok tempat wisata lah, air deras. Ada anggur sebelah ko, korma sebelah ko, iko air dawe. Tu ni minta dia orang tu. Bahawa kami yang percaya ke orang sebagai nabi dan rasul. Kemudian autus kita samaa kama za'amta alaina, atau wang jatuh langit tu berkopiong-kopiong ke kami. Mencicik aja orang orang kan. Mencicik aja orang orang. Jatuh langit tu berkeping-keping ke kami. Itu ini minta ada. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila, atau datangkan Allah Tuhan wang sabu itu, malaikat wang sabu itu duduk berhadapan dengan kami. Oh mak, iyo tu kan, suruh Tuhan duduk kami, bawa kami yang mau percaya. Au yakuna laka baitun min zuhrufin, atau warna wo umancak dayome. Tiang ngome, dindiong ngome, atau ngome, dindiong ngome. Orang punya rumah gigi ngome pula. Ya kan? Ame kau mau mabuak, mana kau percaya? Jadi wang nagu manca, au tarqa pis sama, atau engkau naik ke langit. Kau tengok pak, kau tengok. Dari sekian banyak permintaan orang kafir Quraisy, naik ke langit kita tak nang Nabi lo. Pola cara usuk kale. Maka Allah utuslah malaikat Jibril, hai Jibril, ambil hambaku Muhammad, hadapkan kepadaku. Maka Nabi pun dijemput, dibola dado, dioperasi. Setengah ulama mengatakan dioperasinya 3 kali, ada yang mengatakan 2 kali. Itu beda pendapat para ulama. Ya. Jadi dibaringkannya Nabi, dikeluarkanlah kotoran-kotoran yang buruk, sifat dendam, sifat bongi, sifat hasad, dengki, iri hati, sombong, tangkik saudara. Dah ada nak boleh. Kau apa ngawak? Nah hilang sombong nu banyak di dalam jiwa awak tu, sifat buruk tu bau. Nabi dulu bangkeng tu, babasuh jo air Zam-Zam. Maka kalau bapak ibu pergi ke Mekah, haji atau umrah, ada ke sumur Zam-Zam itulah Nabi itu dibaringkan. Dibaringkan. Antura mak dibaringkan aja. Dia apa? Dicelentangkan. Dicelentangkan Nabi itu. Sudah dibasuh sodolah tangkik sodo, petawi balik pakai lem. Tuti kini orang-orang ama-ama awak operasi kini kan tak pakai jahit lah, pakai lem. Maka orang itu meniru ilmu operasi itu dari Isra Mi'raj itulah. Ya salah malah ilmu Isra Mi'raj itu dia ambil ilmu ahli bedah kini kan. Kan maka situlah sejarahnya Nabi itu dibedah dadanya dalam rangka menghadap Allah itu. Saya tidak uraikan secara menyeluruh, tetapi di dalam kisah Isra Mi'raj itu ada 6 pelajaran. Berapa macam? 6 macam. Yang pertama, Isra Mi'raj itu adalah salah satu mukjizat Rasulullah. Mukjizat tu yang harus kita terima dengan iman. Karena tidak mungkin akal menerimanya.
Kini bertanya orang ke amak-amak ya, ke amak-amak cik, apa cik pertanyaan ana? Siapa dapat hadiah 4 miliar? Mana dulu air kambing daripada tempurung kambing tu? Jawab. Mana dulu? Ha? Dulu air mana letak ngah kambing tu? Tempurung. Air dulu. Mana letak air tu dalam tempurung lah? Air dulu kau tu tempurung. Tempurung mana masuk air tu? Ada le. Kan? Itu inilah sudah saya dah. Mana mak? Air dulu kau atau tempurung ah? Ha? Antalah. Apa-apa le? Mana dulu talu pada ayam? Ayam. Ini talu tadi ayam mah. Ayam itu talu. Apa maknanya? Menyelesaikan itu juga selesai dah kan? Apalagi kisah sebesar Isra Mi'raj jangan dicerna dengan akal, tapi dicerna dengan iman. Ya. Nah, jadi mukjizat itu hanya diberikan kepada nabi dan rasul. Peristiwa luar biasa yang diberikan kepada seorang nabi dan rasul. Ada orang awak, ulama orang awak, saya tidak sebut nama ya, karena ini juga disiarkan ini. Dulu kan kalau air dalam, kalau hujan lobek hari tidak ada PLTA baru kan banjir mak. Tak sekolah, nak sekolah le, akik nak jalan le. Jadi buya jaka pulang tang ceramah, jopui den ni buya dah. Mampuilah ni. You orang sebab entar. You akik dah. Nah tu dia buya na main bola. Jopui den ni buya dah. Mampuilah ni. Saya dapat beritanya apakah sahih atau tidak, tapi orangnya itu bertanggung jawab menceritakan. Diambil dia buya tu kayu satu apa sampai dia ke seberang, lewat aja di atas air itu. Apa nama orang? Mukjizat? Tidak. Itu bukan mukjizat, namanya karamah. Apa namanya? Karamah. Dan pengaji kau main tak bermotor dah, bahan dah, tak ada basah ada hujan dah. Apa nama tu? Mujizat juga? Tak, karamah. Tapi sampai hari ku basah jurun dia hujan tu bau. Karamah pak. Maka yang namanya mukjizat kepada para nabi dan rasul. Nabi Musa, apa yang? Apa mukjizat Nabi Musa? Tongkat bisa menjadi ular. Apa lagi? Bisa membelah laut. Mukjizat Nabi Saleh. Apa mak? Rapik kan? Mukjizat Nabi Saleh adalah bisa mengilurkan unta dari batu besar. Kiyuang Nabi kalau yang unta dari batu tu tu banyak air susu minum kami kok aja air susu unta wang doninya. Ala dapat air susu tu abu unta tu deh. Itu jahat orang tu. Mukjizat Nabi Ibrahim, mukjizatnya apa? Tahan bakar, dibakar dengan api ndak angwi dah. Demikian juga Nabi Muhammad. Selain Isra Mi'raj, dia juga punya mukjizat. Kok Al-Quran kok mukjizat kok? Mana ada orang bisa menghafal Quran kok hafal oleh anak kecil umur 5 tahun hafal. Carilah kitab-kitab lain yang bisa orang hafalnya. Tidak ada. Al-Quran tu cuma. Ya. Kalau menengok awak hafalan buya kita
Ustaz Adi Hidayat. Indah apalah jodoh. Tentu dia halaman berapa? Sebelah mana letak? Yang mana? Halaman berapa? Baris ke berapa? Dia letak di bawah. Tentu dia. Mukjizat Al-Quran ini. Sayang kita tidak pakai Al-Quran itu. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa wa rahmatul lil mu'minin. Kami turunkan Al-Quran itu sebagai obat. Obat Al-Quran Allah. Manfaatkan Al-Quran itu sebagai mukjizat. Kalau ada ibu-ibu yang hamil, baca surah Maryam. Ya. Lah hamil, nak ancak anak wadu baca surah Yusuf. Mulia tampan cina Nabi Yusuf. Asalaya tampan. Kaya. Kebapung nak ancak ya. Lah Al-Quran. Apa lagi? Mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bisa mengenyangi makan dengan makanan yang sedikit bisa mengenyangkan banyak orang. Itulah. Abu Talha mengundang Nabi. Ya Rasul, datang kau sudah maghrib kau mau disangko di Abu Talha kau Nabi aja datangnya. Paling-paling buat kawan kau berdua bertiga. Berlima lah paling banyak masuk orang punya umat. Di bola pembuluh ada Nabi tu. Orang nak pucik mak dia tu. Bertiga sedia jaganya. Nan datanglah pembuluh. Hidangan untuk bertiganya, untuk berlima. Datanglah pembuluh. Nak mak risau dia tu. Risau. Boleh balik mak. Balik tu nasi habisnya halal boleh lebih juga ni ya. Cara dia Nabi makan 10 orang dulu ya ni ya. 10 makan. 10. Lah konyang. 10 lagi. 8 kali 10. 80. Konyang bayi iyo orang cakap. Nak makanan banyak je leh. Luar biasa. Ya, bisa mengenyangkan banyak orang dengan makanan sedikit. Nabi bisa mengobati penyakit mata. Ali sakit mata. Apa mata Rasulullah? Adi ludahi mata Ali dari Rasulullah. Sehat kali. Cuba mata amak ada ludahi kau nak penyakit nanti bawa. Kalau ludah Nabi jadi obat. Kalau ludah awak jadi penyakit. Jadi penyakit. Maka mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak kemukakan seluruhnya mukjizat itu. Yang pertama, Isra Mi'raj itu adalah salah satu mukjizat Rasulullah yang harus kita terima dengan iman. Dan jaga kan diterima, nak makan dia ke dah. Nya jarak dari Makkah tu ke Palestina tu 1300 kilo. Naiklah ke langit lah. Turunlah ke bumi balik. Sampailah ke Makkah balik. Lalu subuh dah tiba Nabi tu. Kena akal dah, Pak. Tapi ingat, Nabi tu tidak ingin nak berjalan dah. Allah yang memperjalankannya. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram sampai ke Masjid Aqsa di Palestin. Jadi itu pelajaran pertama, mukjizat yang kita terima dengan iman. Yang kedua, menghadapi hidup jangan putus asa. Lah, Nabi sebelum kejadian Isra Mi'raj menerima musibah bertubi-tubi. Meninggal pamannya Abu Talib.
Boke sogen orang, boke takwi orang. Jangan kali cuba-cuba ganggu kemanakanku Muhammad. Langkahi dulu mayatku ini. Itu tidak meninggal tu. Musibah yang kedua, meninggalnya istri Nabi, Siti Khadijah. Ndo tetanggung dek Nabi tu dah. Siti Khadijah meninggal. Sampai kepada seketika dia menikah lagi dengan Siti Aisyah. Tersabut tarwi di Rasulullah tu Khadijah tu. Apa dia abang sabut je Khadijah tu lah bang? Kalau meninggal Khadijah tu, andek kau nak dapat mengganti nelok panggil Khadijah tu kau. Di saat orang lain benci kepada saya, Khadijah lah yang menjadi si tawar si dingin kepada saya. Jadi sebaiknya ibu-ibu itu jadilah ibu-ibu sebagai Siti Khadijah yang menjadi si tawar si dingin bagi suami. Pulang apa tu tangkojo tamang gale, kebetulan gale cakor rugi, ndak beruntung dah. Nak dapat dah kau. Tu dia bangak. Nak laki bangak pula kan. Orang nak laki mengalir untung orang. Kau ugi, tu dia laki bangak. La ilaha illallah. Apa cakap stres sekali. Stres sekali. Ini nak jenis itu jawaban tu mak. Biasanya orang. Pasal apa maknanya? Barang dia. Biasanya orang. Idik dia jadi itu dia. Biasanya yang nang. Ya. Ndak sakit tawi dah. Ndaklah sehat tawi dah. Ndaklah kaya tawi dah. Ndaklah buntung tawi dah. Ya. Jadi ibu-ibu kah? Jadilah ibu-ibu seperti Siti Khadijah. Batu-batu patuh ke suami. Ndopo nama lawan ke laki do. Boleh melawan tak? Kau wajah-wajah pelawan cendok. Banyak cendok wajah-wajah pelawan cendok. Dari muka banyak wajah pelawan cendok. Tapi sebantu melawannya. Ya, nyapa kak. Kalau melawan awak ya, apa jam panen. Inyo tinggi, apanya panen, awak dingin. Begitu. Jangan sama-sama panen. Ya. Maka kodok sabui Khadijah tu deh. Kak itu tu meninggal tu. Nan ketiga, inyo dikojo-kojo dek kafir Quraisy sampai ke negeri Taif. Taif tu adalah lebih kurang 60 atau 80 km dari Mekah. Kini negara Taif itu seperti ancado, sejuk, buah-buahannya banyak. Banyak. Ketika Nabi sampai ke Taif, diharapkan perlindungan dari orang-orang Taif. Apa yang terjadi? Banding Taif rumah, kuah berdapat batu luka ke konyong Nabi tu, berdarah kali. Datanglah malaikat penjaga bukit, penjaga gunung, Malakul Jibal. Wahai Muhammad, bapa berdarah orang deh, kan dibalik. Saya siap runtuhkan bukit ini, menimbun kota Taif ini. Jangan Nabi, jangan. Tang sikut esok ke dari sulbi orang-orang Taif akan lahir orang-orang yang takut kepada Allah. Buktinya kini 1% orang Taif itu beragama Islam. Kok tetapik Buya Taufik lah sini turun bapa jabe gasak aja nyeran. Dah Pak. Gasak aja. Dapat kok dah dah. Acen itu tinya Nabi ndak ada gasapur kan. Apa pelajaran kepada kita? Banyak penderitaan hidup, hadapilah dengan optimis, jangan pesimis, jangan putus asa.
Dia putih asoi duit kau banyak, tapi penderitaan awak tompu. Iko menderita belako, sodo tangkanya, tapi tidak sabun kau awak dia dah. Tak ada orang nak mulus dia tahu itu mak. Maka payah duit itu hadapilah dengan sabar. Nyabu sana ya. Tak ada piti belanja dah, sabar. Segala juga kita hadapi dengan semangat optimis, jangan pesimis. Kadang-kadang awak kau semangat juang duan dah. Ada orang membunuh diri dek gara-gara putus cinta. Ondei. Bongak bono pula banyak orang di dunia apa itu nampak. Ada orang bunuh diri dek apa? Ekonominya susah. Naik tower. Naik hotel Gambir. Naik dari hotel lantai 20 terjun. Aduh mau tanya dulu Pak. Apa hukum biasanya menyemayangkan orang mati bunuh diri? Hebat pertanyaan orang tuh. Saya baca di kitab, ternyata orang yang mati bunuh diri itu tetap juga kita solatkan Pak. Tapi para alim, para ulama jangan ikut. Yang ikut hanya orang-orang apa saja. Ndak nyoto. Itulah pelajaran untuk orang supaya jangan terulang lagi. Namanya mayang aduh, yang biasa-biasa aja lah. Itulah. Jadi kemanusiaannya. Kena siapa punya mayang? Itulah. Jadi jangan sampai gara-gara masalah ketek orang bunuh diri. Kemudusi kadang-kadang kalau lah tertekan batin lu bagai tak tahan deh leha. Jadi itu nak kena buat dokek kalau Taala. Kadang cek episode dapuru. Sonang hati abangnya bunuh diri dan lainnya. Babinilah bang balioknya halah. Jangan mudah putus asa. Wala tayasu min ruhillah. Jangan kamu putus asa dari rahmat Allah. Dua bawa sudah. Satu, mukjizat. Yang kedua, jangan putus asa. Yang ketiga, menghadap Allah perlu berhati hati. Itu tidak cakoro. Diangking nem loda-loda lo. Makonya awak bau dua. Nangkin nang kotor-kotor cekut ya. Sampai ke telinga awak dibasuh. Nya kalau setan tu bersarang upo di telinga awak ke Pak. Maka berbasuh je ayu duk tu. Ya. Bahkan saya baca di suatu apa? Tensi kita bisa turun dengan memegang telinga ini banyak-banyak. Asal yang pegang telinga kita. Awak mau ganjang ugang. Kok mentang-mentang turun tensi dia pakai pegang telinga kau nya. Adi pegang lo telinga kawan kau. Ndak tensi turun dia dulu. Awak sendiri megang mah elo telinga kau. Elo dihela telinga kita ini. Sampai merah. Biasa kan. Sebab kalau ugang bangi tetap siga telinga Pak. Coba tengok. Ugang kalau bangi siga telinga. Maka ketika bodoh biarlah sampai siga telinga kau. Dia elo telinga rumah. Tapi awak sendiri nak makan telinga awak tu. Jangan ugang lu semua. Kau dia elo kuat dia baka. Lah. Berasiakan hati dari dengki. Berasiakan hati dari sombong. Berasiakan hati dari apa? Ria. Berasiakan hati dari apa lagi? Syirik. Itu. Jadi kalau hati awak berasia, nyaman di awak. Ya. Dulu lah awak baca juga kau. Nak selamat di awak do jaga hati tu. Jagalah hati, jangan kau kotori.
Jagalah hati lentera hidup ini. Itu ti lagu Agim dulu. Wah, nyelego orang dulu. Tu bini balik uya Agim dulu. Apa bongi yang berusia kenya. Nak jaga hati nama orang lainnya. Lah, jaga hati. Jadi yang ketiga, jaga hati. Yang keempat, membangun masyarakat dimulai dari masjid. Minal masjid ilal masjid. Ya. 2 malam kau sampai Isra Mi'raj mak. Hari Rabu dan menceramah Isra Mi'raj di Simpang Pulau Bangkinang. Hari kami dan isi Isra Mi'raj di Kampung Diliong nama di seberang Bangkinang. Hebat mereka. Hebat mereka mak. Membawa jambal. Cina awak di bawah tu mak. Membawa jambal. Hebat mereka. Bersemangat. Banyak kegiatan di masjid itu banyak. Ikut belajar awak di sini turu. Maka kita masjid awak ancak, masjid awak tapi jalan. Mari kita syiarkan masjid awak, dikembangkan ilmunya. Itu yang saya katakan kemarin. Kuliah subuh yang belum ada lagi di masjid ini, yang perlu dikembangkan lagi. Perlu. Masjid itu bagi orang beriman seperti ikan dengan air. Ikan menyelego tinggal dalam air. Kalau diangkat ikan dari air, mati. Cina tujuh awak kau. Orang beriman akan mati. Apanya yang mati? Jiwanya mati. Kenapa? Nak amu ke masjid. Banyak orang awak kan dapat masjid. Banyak. Ya. Menengok hari ayur ha. Wah, banyak tu orang pada hari ayur. Kau sabuya nak de buya hamka. Kalau nak menengok orang Islam, tengoklah hari raya. Abi kalu saudara, pakai baju ancak, pergi semayang aja. Orang apa itu? Orang Islam. Ingin menengok orang beriman, tengoklah solat subuh berjamaah di masjid. Masjid awak kau subuh berapa sab kelaki? Berapa sal? Cik. Tengah 2. Ciknya dah 8 orang. Lepas tu mantap sedia masjid awak. Kau lah mantap. Tinggal manage aja lah masjid awak. Ya. Buat jamaah betah ke masjid ini. Itulah yang kita kaji. Buat jamaah itu betah ke masjid. Makmurkan masjid. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Orang yang memakmurkan masjid itu apa? Orang yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat. Tuh nan kompe. Yang kelima, Isra Mi'raj itu adalah Allah memperlihatkan tanda-tanda kebesarannya. Linuriyahu min ayatina. Maka berjalan kau banyak awak dapat ilmu. Ya, banyak-banyak pergi ke negara orang tengok. Tentu dia kelemahan awak. Ya. Nabi pergi Isra, apa dah nampak dia Nabi? Nampak dek Nabi orang memakan daging mata. Nyo mata, nyo busuk. Di sebelah luar ada daging ancak, laba goreng, ala berondang, nak makan dek dah. Orang apa lu tu dia turun Rasul Jibril nya Nabi. Itu ti umat orang nan suka berbuat serong dengan orang lain. Kok nawa laki, kok dalam belaki mencari laki. Dalam bini lah nawanya. Nya nak pergi juga ke tempat-tempat hiburan malam tu. Hanya apa? Orang kalau nawa ko mak itu dia. Risau dia kalau lah kayu tu. Apa lagi ni? Baca betul dengan berusi tu. Makanya Nabi kalau nampak dia kalian orang perusian cak di pasarnya Nabi. Pulanglah. Tu bini kalian di rumah.
apa yang ada pada istri kepada orang itu juga ada pada istrimu. Cuma beza lai orang daun. Di rumah kau bon bawang, bon lacan, bon terason, bon apa le? Bon presker, kia. Lah, mana kenapa apa? Makanya banyak orang babu serong cincako tu dia. Yang tak sama tu ya. Kalau pewa kalu, cene kau tu orang cakap. Piti banyak abi pitinya. Babu serong. Dosa lah jale tu Alum penyakit le nang ketibo tu dia. Kau tu pak. Jadi nampak dek Nabi tu orang apa tadi digambarkan oleh Allah memakan daging mentah yang busuk. Nabi menengok orang sedang panen. Nak abi-abi panen dulu. Ancak cana itu lu tindik apa diwak sedia mak. Sudah dituai tumbuh balik, kunyang lo balik, manuai lo balik. Elok bano turun Jibril. Apa orang turun Jibril? Kata Rasulullah, itulah gambar umatmu yang suka bersedekah. Dak abi-abi pahala mengalir. Sedekatun jariyah. Sedekatun jariyah. Ama membeli apa kepentingan masaji kau. Selagi dipakai juga orang tahu boleh. Kita mendapat pahalanya selalu mengalir untuk kita. Banyak-banyaklah berbuat baik, banyak-banyaklah bersedekah. Itu yang kelima. Yang terakhir, yang keenam, intisari yang keenam, istimewanya ibadah solat. Ikut inti Isra Mi'raj tu. Ini kok peringatan Isra Mi'raj dapat suara ikut juga kaji ikutnya. Tapi lah ladan apong dulu. Ya. Kok peringatan Isra Mi'raj dapat suara ikut juga kaji ikutnya. Istimewanya ibadah salat. Semua orang dah kadang-kadang galak. Orang awak nak ketujuh dia awak kan banyak galak. Kalau tak boleh galak dah, nak lama dah. Nah, mana uyar kawak dah. Aduh dia sajin dah pak. Dombo orang atang dia jauh tu dah. Papo cari buya topik tu buya. Ni mandang kawak dah. Nya buya ron nak mau mandang ke berusi dah. Cene kau tahu ianya. Tidak je gua mamak tu dah. Itu dia. Dah je gua ibu tu dia kan. Nak le mandang kata juara mandang tahu kau mejanya. Ale kemiri ni papo buya ance orang ance buya ni. Itu dia. Kita risiko awak jadi pengurus. Upe je orang boleh nya. Ini nak salah dah waktu itu. Ya. Jadi kita dalam hidup kau memang banyak apanya. Salat adalah kunci penyelesai masalah. Ya. Tu tidak de salat kau dibayar oleh Allah Taala. Wasta'inu bisabri wassalah. Mohon pertolonganlah kamu kepada Allah melalui sabar dan salat. Dalam salat hanya buya tapi masalah kan ndak jauh boleh hilang dah. Memang masalah tu nak kan pernah hilang dah pak. Tapi di beda Allah Taala cara menyelesaikan masalah tu. Tahajud jangan tinggal, duha jangan tinggal. Tu kan penting dah. Tahajud, solat sunat-sunat kau buat sodor. Ya. Adik orang pernah solat malam nisfu Sa'ban namanya solat 1 rakaat mak. Ala pernah nanggung kaji tu? Ada kan? Itu. Mintalah. Esok malam nisfu Sa'ban ni buatlah tu solat hajat. Ada masalah hidup awak kau ngadulah kepada Allah Taala. Duha jangan tinggal. Salat 5 rakaat tu jangan tinggal. Salat penyelesai masalah. Salat adalah kunci sehat jasmani dan rohani. Ya.
Apa amak kodok kono penyakit pala, sakit kepala sebelah, ubek salat. Sujudnya lama, rukuknya lama, sujudnya lama. Kalau awak semayang seorang, kalau amak semayang berjemaah, amak buatlah ke macam tu. Terus tanya lu orang kau. Idi pajaga kaliannya. Jadi kalau sakit pala sebelah, ubeknya rukuk dan sujud. Ya. Mental awak lemah, penakui, ubeknya mandi subuh sebelum solat. Tulah nak aja dulu makan. Dan tak pernah tinggal dan gini mandi subuh dulu. Ya, mandilah subuh dulu. Solatlah sudah tulah. Salat tahajud awak sudah tulis. Di ugi ti awak kalau ndak awak solat dah. Seperti suruh dan Nabi tu. Didik anakmu solat umur 7 tahun. Kalau lah umur 10 tahun dak jua mu solat, pukullah dia. Kau bapa cara memukulnya ayah nak solat dah. Itu masalah ya, Pak. Suruh nak solat, ayah nak solat dah. Kau kalau tengok orang awak kau tak lega anda meninggal solat ke arah kan? Jadi istimewa dia solat kau. Ikut dia mahkota yang luar biasa. Solat kunci terkabulnya doa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'budu dulu baru nasta'in. Ada orang di Masjid Haram Roma, kejadian kisah nyata ya. Kisah nyata. Menangi-nangi orang cakap berdoa mak, sudah solat tu. Ya. Iya no khusyuk, datang seorang syekh dari Mesir. Ini jadi imam subuh orang tu. Sudah solat cakap. Apa dia bayo no nangi. Bini dan operasi gini Pak, memerlukan dana uang lebih kurang 75 juta piti awak bapur real lah piti real nak turun dulu ya. Tahu ya salat ulang lihat tahu selalu Allah sudah salat tak Pak, tibalah orang seorang lah, Assalamualaikum Syekh, tolong carikan saya satu orang untuk menerima sedekah saya 75 juta. Oi Pak cina tentu dah Pak. Imbau ke cakap dah. Kau yang? Kira kau api ni sakit. Konten dibagi Allah Ta'ala kali. Maka merengek-rengek lawak Allah Ta'ala. Merengek kita dengan Allah Ta'ala. Supaya apa? Permintaan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini solat. Amak pergi ke Malaysia naik pesawat, solat. Namanya solat sunat safar. Sunat menghadapi perjalanan. Nak jangan ada gangguan besok dalam perjalanan. Ada orang datang ke awak nak melamar anak awak, takkan ditemu, takkan indah. Solat awak, solat istiharah. Ya. Jadi solat adalah kunci terkabulnya doa. Gelisah jiwa remuya, solat UBE. Tak ada lain UBE tu dah. Solatlah. Cuma awak selama kau buat tapi tidak mampan bodoh. Berarti solat awak dulu sempurna le. Pelajari dulu solat khusyuk. Ya. Pelajarilah solat itu dengan sebaik-baiknya. Di kau bertanya be kau orang di rumah, apa kaji kalian cakap? Ana macam oleh beri buyar cakap. Apa nanam tu? Entahlah. Nam pertama, Isra Mi'raj itu mukjizat. Ya harus kita yakini dengan iman. Nan kedua, jangan putus asa menghadapi hidup itu. Tirulah Nabi Muhammad. Banyak goncangannya, tidak ada apa juara. Yang ketiga, menghadap Allah perlu berhati-hati. Yang keempat, membangun masyarakat.
dengan masjid, manfaatkan masjid itu, jadikan masjid itu pusat sebagai pembinaan umat. Sikut dia orang bina umat kah? Ya. Yang kelima, berjalan awak banyak dapat pelajaran. Jauh berjalan banyak nan ditengok. Isra' lah awak tahu. Isra' berjalan, tengok alam kah? Alam terkambang jadi guru. Mau tengok ya? Tengok alam kah? Amak nawa ayamnya kan? Ayam note mah. Ayam tu pak berguru ke ayam tu pak. Ayam gua ketika anak ketek mak dilindungi anak tu deh. Ya cuba gua anak dia lapu deh. Tapi kalau anak kola godang catu anak tu deh. Iya nya. Apa pelajaran tu pak? Lah godang anak tu jangan suaya je deh. Jangan suamak je deh. Baiklah. Maka filsafat itu orang Minang yang memakainya. Orang Minang kalau lagadang tak rumah lolok ada surau. Iya pak. Nak mulut rumah dah malu semondo. Lolok di surau. Malu lelaki kalau lolok di rumah, semondo di rumah. Kau kalau lagadang ayam cakap, satu dia anak dia dua orang. Belajar aja ayam. Alam terkambang jadi guru. Alah ya. Itu aja ceramah kita malam ini. Kita akhiri dengan doa. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghis. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami jemaah Masjid Nurul Huda Bukit Agung ya Allah, terima amal ibadah jemaah kami ini ya Allah. Sehatkan mereka semuanya ya Allah. Mudahkan rezekinya ya Allah. Mudahkan segala urusannya ya Allah. Jauhkan mereka daripada pertengkaran dan permusuhan ya Allah. Bersihkan hati mereka ya Allah. Kuatkan niat mereka untuk banyak beribadah ya Allah. Allahumma sallim ala ahlina. Allahumma sallim ala jam'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kayakanlah jemaah kami ini ya Allah, supaya dia mudah melaksanakan ibadah umrah dan haji ke tanah suci-Mu ya Allah. Kabulkan segala hajat kami semuanya ya Allah. Jauhkan kami daripada musibah yang bisa menimpa kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Berbanyak maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.